Hai Nur Murid, apa kabar? Saya Cikgu Nana dari SMK Putrajaya Persin 81, Cikgu Sains anda. Hari ini, kita akan belajar sukatan sains tingkatan 3, bab 7, iaitu tenaga dan kuasa. Objektif pembelajaran kita hari ini adalah seperti berikut. Pertama, mendefinisikan maksud kerja, tenaga dan kuasa. Kedua, menyelesaikan masalah berkaitan kerja, tenaga dan kuasa dalam kehidupan harian. Ketiga, menerangkan dan menyelesaikan masalah berkaitan tenaga kepayaan graviti dan tenaga kepayaan kenyal dalam kehidupan harian. Keempat, menerangkan dan menyelesaikan masalah berkaitan tenaga kinetik dalam kehidupan harian. Kelima, menerangkan dengan contoh prinsip keabadian tenaga. Dan yang terakhir, menyelesaikan masalah kualitatif dan kuantitatif yang melibatkan perubahan tenaga kinetik dan tenaga kepayaan bagi suatu sistem tertutup. Apakah definisi kerja dalam konteks sains? Kerja didefinisikan sebagai hasil darab daya dan sasaran dalam arah daya. Kita perlu memastikan daya dan sasaran adalah sama arah. Barulah kerja dilakukan. Formula bagi kerja ialah kerja W sama dengan daya F dalam unit Newton. Darab sasaran dalam unit meter. Unit SI bagi kerja ialah joule dan simbolnya ialah J. Di mana 1 joule tenaga adalah 1 Newton daya yang digunakan untuk menggerakkan objek sejauh 1 meter dalam arah yang sama dengan daya. Murid-murid, mari kita lihat contoh pengiraan kerja secara menegak dalam kehidupan seharian kita. Kita lihat contoh yang pertama. Sarah mengangkat objek setinggi 2 meter dengan daya 15 Newton secara menegak. Berapakah kerja yang dilakukan oleh Sarah? Murid-murid, mari kita cuba selesaikan. Daya yang digunakan adalah sebanyak 15 Newton. Manakala sasaran adalah 2 meter. Kerja yang dilakukan ialah W sama dengan F darab S, di mana F adalah daya dan S adalah sasaran. Gantikan nilai F dan S dalam formula kerja. Maka kerja bersamaan 15 Newton darab 2 meter, iaitu bersamaan dengan 30 Newton meter atau 30 joule. Murid-murid, cuba kita lihat pula situasi seterusnya jika daya mengufuk. Mazlan menolak sebuah kotak sejauh 70 cm dengan daya mengufuk sebanyak 0.5 Newton. Berapakah kerja yang dilakukan oleh Mazlan? Murid-murid, mari kita cuba selesaikan. Daya yang digunakan adalah sebanyak 0.5 Newton. Manakala sasaran adalah 70 cm. Unit sentimeter
perlu ditukarkan kepada unit meter terlebih dahulu. Maka, kerja yang dilakukan adalah sebanyak 0.5 Newton darab 0.7 meter, iaitu bersamaan dengan 0.35 Joule. Murid-murid perlu ingat, bukan semua aktiviti adalah kerja. Berikut adalah situasi yang tiada kerja dilakukan. Seseorang menolak dinding batu, berdiri tegak dan menulis. Ini adalah kerana sasarannya adalah sifar. Seterusnya, contoh pengiraan bagi kerja dalam aktiviti harian. Rajah menunjukkan seorang murid yang mempunyai berat badan 400 Newton dengan beban di tangan 100 Newton menaiki tangga dengan tinggi tegak 3 meter. Hitungkan kerja yang dilakukan. Untuk soalan ini, berat adalah daya yang bertindak terhadap jisim badan. Kerja adalah sama dengan daya darab sasaran. Murid-murid boleh gantikan nilai yang sepadan dengan unit di dalam rumus yang diberi. Dalam situasi ini, berat adalah daya yang bertindak terhadap jisim badan. Oleh itu, kerja yang dilakukan sama dengan 400 Newton tambah 100 Newton darab dengan 3 meter. Maka jawapannya sama dengan 1500 Newton meter atau Joule. Kita lihat pula definisi tenaga. Tenaga ialah keupayaan untuk melakukan kerja. Tenaga sama dengan kerja. Unit SI bagi tenaga ialah Joule, di mana 1 Newton daya digunakan untuk menggerakkan objek dalam jarak 1 meter dalam arah daya. Maka tenaga sebanyak 1 Joule telah digunakan. Murid-murid, apa itu kuasa? Kuasa didefinisikan sebagai kadar melakukan kerja. Dalam erti kata lain, kuasa P sama dengan kerja W dibahagikan dengan masa yang diambil untuk melakukan kerja tersebut. Maka, 1 Joule kerja dilakukan dalam masa 1 saat, bermaksud 1 watt kuasa telah digunakan. Unit SI bagi kuasa ialah watt atau W. Mari kita sama-sama melihat contoh pengiraan bagi kuasa secara mendatar dalam soalan berikut. Berapakah kuasa yang digunakan jika ia mengambil masa 2 saat bagi mengalihkan objek di bawah? Murid-murid, sebelum kita selesaikan masalah ini, kenal pasti maklumat yang terdapat dalam soalan dahulu. Kuasa sama dengan kerja bahagi dengan masa. Murid-murid perlu mengira kerja yang dilakukan dahulu sebelum mengira kuasa. Kerja yang dilakukan ialah 100 Newton darab 5 meter sama dengan 500 Newton Joule. Maka, kuasa sama dengan 500
joule dibahagikan dengan 2 saat sama dengan 250 joule per saat atau 250 watt. Seterusnya, mari kita sama-sama kita melihat contoh pengiraan kuasa secara menegak pula. Berapakah kuasa yang digunakan jika ia mengambil masa 2 saat bagi mengangkat objek di bawah? Dalam soalan ini, daya pada objek adalah 50 Newton. Sasaran objek 3 meter. Dan masa untuk mengangkat objek 2 saat. Apakah jawapan murid-murid? Mari kita cuba selesaikan sama-sama. Kuasa sama dengan kerja bahagi dengan masa. Murid-murid perlu mengira kerja terlebih dahulu. Kerja yang dilakukan ialah 50 Newton darab 3 meter sama dengan 150 Newton meter atau joule. Maka kuasa sama dengan 150 joule dibahagikan dengan 2 saat sama dengan 1.25 joule per saat atau watt. Mari kita lihat satu contoh pengiraan lain berkenaan pengiraan kerja dan kuasa. Satu motor elektrik menurunkan sebuah mesin yang mempunyai berat 300 Newton dari ketinggian 20 meter dalam masa 2 minit. Berapakah kuasa yang dilakukan oleh motor elektrik itu? Murid-murid perlu mengenal pasti maklumat yang diberikan terlebih dahulu sebelum menyelesaikan masalah tersebut. Langkah pertama, murid perlu mengira kerja terlebih dahulu. Daya sebanyak 300 Newton didarabkan dengan sasaran iaitu setinggi 20 meter. Oleh itu, kerja yang dilakukan adalah bersamaan dengan 300 Newton darab 20 meter sama dengan 6,000 joule. Langkah kedua pula, kuasa sama dengan kerja dibahagi dengan masa. Kerja yang diperolehi dibahagi dengan masa yang diambil untuk motor elektrik itu melakukan kerja. Murid-murid perlu menukarkan masa terlebih dahulu daripada unit minit ke unit saat. Maka, kadar melakukan kerja ialah kuasa ialah sama dengan 6,000 joule dibahagikan dengan 120 saat. Dan jawapannya adalah 50 watt. Sekarang, kita cuba selesaikan masalah berkaitan kerja, tenaga dan kuasa. Rajah menunjukkan sebuah kren elektromagnetik mengangkat beban seberat 2,500 Newton setinggi 4 meter. Soalannya, A. Hitungkan kerja yang dilakukan. B. Berapakah tenaga yang digunakan untuk mengangkat beban oleh kren? Dan C. Jika masa yang diambil oleh kren untuk mengangkat beban itu ialah 1.2 minit, hitungkan kuasa kren itu.
rumus untuk mengira kerja ialah W sama dengan daya, iaitu beban, darab dengan sesaran. Berat beban ialah 2,500 Newton. Didarabkan dengan sesaran sebanyak 4 meter. Maka, kerja yang dilakukan sama dengan 10,000 Joule. Untuk soalan B pula ialah tenaga yang digunakan untuk mengangkat beban oleh kren adalah sama dengan kerja yang dilakukan, iaitu 10,000 Joule. Bagi soalan C, kuasa kren adalah sama dengan kadar tenaga atau kerja yang dilakukan, iaitu tenaga atau kerja dibahagikan dengan masa. Oleh itu, kerja yang dilakukan adalah bersamaan dengan 10,000 Joule dibahagikan dengan 1.2 minit. Tetapi, murid perlu menukarkan terlebih dahulu masa dalam minit kepada unit saat. Maka, kadar melakukan kerja atau kuasa ialah sama dengan 10,000 Joule dibahagikan dengan 72 saat. Dan jawapannya adalah 138.89 Watt. Baik murid-murid, kita telah selesai mempelajari tajuk kerja, tenaga dan kuasa. Mari kita mempelajari subtopik seterusnya, iaitu tenaga keupayaan dan tenaga kinetik. Jom kita tonton video ini. Dapatkah murid-murid mengenal pasti jenis tenaga yang ditunjukkan dalam video ini? Video ini menunjukkan tenaga keupayaan graviti yang diperolehi oleh objek. Tenaga keupayaan terbahagi kepada dua, iaitu tenaga keupayaan graviti dan tenaga keupayaan kenyal. Tenaga keupayaan graviti ditakrifkan sebagai tenaga yang tersimpan dalam objek ke suatu ketinggian dari permukaan bumi. Formula tenaga keupayaan graviti ialah jisim M darab pecutan graviti G darab ketinggian H, atau M darab G darab H, di mana pecutan graviti G adalah bersamaan dengan 10 meter kuasa negatif 2. Dan unit bagi tenaga keupayaan graviti adalah Joule. Murid-murid, mari kita lihat contoh pengiraan tenaga keupayaan graviti. Seekor burung helang dengan jisim 2.5 kilogram terbang pada ketinggian 150 meter. Kirakan tenaga keupayaan graviti pada burung itu. Formula tenaga keupayaan graviti ialah jisim M darab pecutan graviti G darab ketinggian objek H, di mana M bersamaan 2.5 kilogram darab dengan nilai pecutan graviti bersamaan 10 meter kuasa negatif 2, seterusnya didarabkan dengan nilai ketinggian iaitu 150 meter. Maka, jawapan yang diperolehi sama dengan 3,750 Joule.
contoh berikut pula melibatkan masalah berkaitan kerja, kuasa dan tenaga keupayaan graviti. Gambar menunjukkan sebuah lift di KLCC. Lift tersebut mengangkat suatu beban yang berjisim 1,500 kg setinggi 30 meter. Soalannya ialah A. Berapakah kerja yang dilakukan oleh lift itu? B. Berapakah tenaga keupayaan graviti lift itu pada ketinggian 30 meter? Soalan C. Apakah hubung kait antara kerja yang dilakukan oleh lift dengan tenaga keupayaan graviti lift? Sekarang, mari kita selesaikan satu persatu. Untuk soalan A, berapakah kerja yang dilakukan oleh lift itu? Penyelesaiannya ialah kerja yang dilakukan oleh lift itu W sama dengan daya F darab dengan sesaran S, di mana kerja yang dilakukan oleh lift itu sama dengan tenaga keupayaan graviti yang diperolehi oleh lift itu pada ketinggian H. Oleh itu, kerja adalah sama dengan jisim M darab pecutan graviti G darab ketinggian H. Masukkan nilai jisim M, pecutan graviti G dan ketinggian H dalam formula. Tenaga keupayaan graviti M darab G darab H, iaitu 1,500 kg darab 10 meter saat kuasa negatif 2 darab dengan 30 meter. Maka jawapan yang diperolehi sama dengan 450,000 joule. Bagaimana pula soalan B? Berapakah tenaga keupayaan graviti lift itu pada ketinggian 30 meter? Tenaga keupayaan graviti lift pada ketinggian 30 meter adalah sama dengan kerja yang dilakukan oleh lift pada ketinggian 30 meter. Masukkan nilai jisim M, pecutan graviti G dan ketinggian H dalam formula tenaga keupayaan graviti M darab G darab H, iaitu sama dengan 450,000 joule. Untuk soalan C, apakah hubung kait antara kerja yang dilakukan oleh lift dengan tenaga keupayaan graviti lift? Murid-murid, seperti yang anda ketahui, tenaga adalah keupayaan melakukan kerja. Maka, kerja yang dilakukan oleh lift itu adalah sama dengan tenaga keupayaan graviti yang dipunyai oleh lift pada ketinggian 30 meter. Maka, kerja yang dilakukan oleh lift pada ketinggian 30 meter adalah sama dengan 450,000 joule. Adakah murid-murid tahu apa itu tenaga kinetik? Tenaga kinetik ialah tenaga yang dimiliki oleh mana-mana objek yang sedang bergerak. Semakin laju sesuatu objek bergerak, semakin tinggi tenaga kinetiknya. Contoh-contoh tenaga kinetik ialah kenderaan yang sedang bergerak,
seekor burung yang sedang terbang di langit, air sungai yang sedang mengalir. Tenaga kinetik dalam sesuatu objek bergantung kepada jisim objek M dan kelajuan objek V. Tenaga kinetik ialah tenaga yang dimiliki oleh objek yang bergerak. Contohnya seperti roller coaster yang mempunyai tenaga kinetik yang tinggi semasa menuruni trek yang curam. Formula tenaga kinetik ialah 1/2 darab M darab V kuasa 2, di mana M ialah jisim objek dalam unit kilogram dan V ialah halaju objek dalam unit meter saat kuasa negatif 1. Unit tenaga kinetik adalah joule. Sekarang, kita telah pun sampai ke sesi uji minda. Adakah murid-murid sudah bersedia? Soalannya seperti berikut. Sebiji tembikai yang berjisim 5 kilogram diletakkan pada ketinggian 0.8 meter di atas sebuah meja. A. Jika pecutan graviti adalah 10 meter per saat, hitungkan tenaga keupayaan graviti tembikai itu. B. Tembikai itu pecah apabila jatuh dari meja. Namun demikian, sekiranya situasi yang serupa berlaku di bulan, tembikai tidak pecah. Jelaskan mengapa? Cuba murid selesaikan. Apakah jawapan murid ya? Okey. Dalam soalan ini, telah diberikan nilai jisim tembikai iaitu 5 kilogram. Ketinggian meja 0.8 meter. Pecutan graviti adalah 10 meter per saat kuasa negatif 2. Maka, tenaga keupayaan graviti bersamaan dengan jisim 5 kilogram darab pecutan graviti 10 meter saat kuasa negatif 2 darab dengan ketinggian 0.8 meter. Adakah jawapan murid 40 joule? Syabas! Bagi soalan B pula bagaimana? Pecutan graviti di bulan lebih kecil daripada pecutan graviti di bumi. Oleh itu, tenaga keupayaan graviti di bulan adalah lebih kecil, menyebabkan daya yang dialami oleh tembikai lebih kecil dan tidak cukup kuat untuk memecahkan tembikai itu semasa di bulan. Tahniah semua. Nampaknya murid-murid sudah faham konsep tenaga keupayaan dengan baik. Murid-murid, selesai sudah pembelajaran kita pada hari ini. Cikgu harap agar murid-murid faham dan dapat kuasai konsep kerja, tenaga dan kuasa serta prinsip keabadian tenaga dengan baik. Sekian saja untuk kelas hari ini. Sehingga jumpa lagi. Bye!